Wow. Memang best lah. Besi dia buat. Bandar Omar. Abang aku tengok tu. Zam-zam semua tu. Eh, tengok tu. Bot. Zam-zam tu. Bang! Jelis lah. Di ujung. Sampai ujung. Ikut dia. Tengok Marina. Ujung dia. Ini simpang tu. Simpang tu. Ah, steam lah dia pun. Payak pula lah. Tuh, tuh dekat sebelah kita. Yang pertama lama kita bercinta, maunya cinta putus tiba tiba di hati pula jadi tendangannya. Simpang punya playground, simpang museum, simpang. Ini tema simpang. Jom kita.